di bawah gagasan Satu Malaysia, keadilan dan kesaksamaan terpakai bukan hanya kepada mereka yang sempurna sifat dan berkemampuan sahaja. Tetapi tanpa mengira bentuk sifat atau keadaan diri, rakyat perlu dilindungi dan ditawarkan peluang sama rata untuk menyumbang kepada proses pembinaan negara. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berkata kejayaan Majlis Paralimpik Malaysia MPM menganjurkan pelbagai kejohanan untuk golongan kurang upaya, seminar dan kongres adalah bukti ikrar kerajaan Malaysia terhadap pembangunan sukan dan pergerakan paralimpik. Justru beliau menggesa semua pihak termasuk organisasi sukarela, sektor korporat dan atlet sendiri untuk saling bekerjasama dalam mempromosikan pergerakan paralimpik. Kerajaan sendiri turut menghulurkan sumbangan bagi memastikan MPM terus berkembang dalam mendapat pengiktirafan sewajarnya. After all, as recognition for the efforts and achievements made by Paralympic movement in Malaysia, the government through the Ministry of Youth and Sports has approved a piece of land to be given to MPC to build its own headquarters. Selain sebidang tanah untuk pembinaan ibu pejabat MPM, Datuk Seri Najib turut mengumumkan bahawa kerajaan telah bersetuju untuk membina kompleks sukan khusus untuk atlet kurang upaya, dikenali sebagai kompleks sukan paralimpik di Kampung Pandan. Perdana Menteri berucap merasmikan Perhimpunan Agong dan Persidangan ke-14 Jawatan Kuasa Paralimpik Antarabangsa 2009 di Ibu Negara. Ini merupakan kali kedua Malaysia menjadi tuan rumah persidangan itu selepas 2001. Persidangan kali ini mencatat penyertaan terbesar dengan 330 delegasi dari serata dunia. Six sports.